Saudara Papa dah cerita banyak lah sini. Yalah, kalau macam tu saya sentuh tentang housemanship lah sikit ya. Tentang housemanship, apa yang saya alami lah dalam housemanship. Jadi saya alhamdulillah dapat houseman dekat Seremban ya. Seremban tu pilihan ketiga. Sebab pilihan sebab dekat rumah lah. Dekat rumah senang dari rumah. Tapi saya tinggal kat Batas lah ya. Houseman kami pada waktu tu kami masih dapat sistem lama. Sistem lama which mean kita boleh kerja sampai 36 jam straight. Lepas tu besok 5 petang kita balik, besok pagi masuk balik kerja. Itu sistem lama lah. Tapi orang tak dapat lah sistem lama tu. Sistem orang best sikit. Bila malam dah kerja, masuk petang sampai besok pagi, lepas tu off satu lagi. Jadi dulu bila sistem lama orang cakap sistem tak manusiawi. Tapi setiap benda ada pro dan cons. Bila kita cakap tentang sistem lama, sebenarnya sistem lama macam mana dan nak gambarkan, kita jaga ward seorang ward mungkin ada 40 patient. Lepas tu ada acute bed dalam 20 acute bed mungkin ada 2-3 patient yang perlukan perhatian lebih ya. Lepas tu ada patient yang masuk untuk club ya. Dan kita seorang saja jaga. At least dia jadikan kita lebih mandiri ya. Kita lebih mandiri, kita boleh handle pressure. Kita boleh tahu the best course of action, the fastest course of action pada waktu tu. Apa yang kita kena buat, apa yang kita kena utamakan, patient mana yang lebih utama, patient mana yang lebih dulu ya. Bila malam tu, bila kita seorang macam berperang tu, seorang macam tu kadang-kadang tak boleh tidur ya. Kadang-kadang boleh tidur, alhamdulillah 1-2 jam tu dah kira cukup ya. Jadi bila kita hadapi keadaan macam tu ya, kita terbentuk dengan keadaan. Bila terbentuk dengan keadaan, jadi kalau kita gambarkan macam mana batu kat tepi pantai tu kena pukul dengan obat, lama-lama jadi bentuk. Jadi kita jadi bentuk macam mana doktor kita macam mana. Jadi kalau misalnya pada waktu kita oper pada waktu malam housemanship tu, kita jenis doktor yang ada patient susah sikit, kita mengelak atau kita mengelak, mungkin kita cakap dengan tuan kita, saya pergi cover tempat lain ke apa, tolong sekejap nak pergi tempat lain ya. Jadi pada kemudian hari sebenarnya kita akan susah sebab keadaan tu pada esok hari kita tak akan datang ya, tunggu kita sebab kita seorang doktor. Melainkan lepas tu mungkin dah habis houseman, tiba-tiba nak quit doktor jadi penjual ubat boleh ya. Sekarang bidang medical bukan semata-mata jadi doktor je, ada boleh jadi representative for drug company ya. Boleh, ada yang boleh buat macam tu ya. Jadi iklan dah ubat ke mana ya. Jadi ruang tu luas ya. Jadi doktor macam mana tu sebenarnya lebih pada attitude kita. Bila kita masuk housemanship, jadi Prof Surya ni ada di sini. Prof Surya ni sudah cakap saya attitude kan. Bukan nak kata Prof Surya ni lah. Tapi attitude tu penting kan. Attitude tu penting. Apa yang dia cakap tu betul ya. Bila kita aplikasikan ya, dalam kehidupan kita kan. Saya pernah cakap sebab tu saya suka dapat houseman kat Seremban sebab kat Seremban saya ada set of friend, set of houseman yang sangat baik dan kita selalu kerjasama. Tapi ada syarat bila kita selalu kerjasama maksudnya kita nak orang tolong kita, kita nak tolong orang dulu kita nak orang tolong kita. Misalnya kalau kita dah habis kerja kita petang tu misalnya dalam pukul, biasa kalau medical pukul 6 dah habis kerja. Dah habis kerja biasa orang nak caw lah pernah dia okey lah boleh punch kat kita dah halal lah tu. Tapi kawan kita masih ada lagi darah-darah blood taking yang masih banyak lagi 2-3 patient ke. Mungkin ada tiba-tiba ada patient baru masuk kat dia punya cubicle. Jadi kita jaga kadang-kadang bagi per cubicle. Jadi kalau ada katil kosong patient masuk misalnya belum pukul 6 lagi patient tu masuk, misalnya 2-3 minit sebelum pukul 6, tu dah kira kita punya jatah lah untuk hari tu. Maksudnya yang houseman on call tu dia tak payah kelak, dia kena masuk 6 ke atas baru dia kelak kalau medical lah macam tu Jadi misalnya kita nak balik kan, lepas tu ada patient, bila patient baru masuk at least nak kelak case mungkin paling cepat dalam 10 minit. Kalau patient tu biasa-biasa je okey lah. Dah sudah kelak case nak ambil darah lagi
Jadi sebab tu saya tekankan, bila kita tolong kawan kita ya, misalnya mungkin kita tolong ambil darah, kita tolong setkan IV line ya, kita tolong buat apa kerja yang belum settle lagi kat cubicle ya. Jadi benda tu what we give we get back. Jadi apa yang kita bagi balik kita akan dapat balik. InsyaAllah kalau dapat dunia dapat akhirat. Keyakinan kita lah ya. Dan Alhamdulillah memang dekat housemanship tu, bila saya dengar keluhan kawan-kawan, kadang-kadang dia cerita kawan dia selfish lah dah habis kerja, kawan dah tinggalkan, dia balik pukul 9 malam. Kerja habis 6, dari pukul 9 malam kena settle. Tanya kat dia kenapa tak ada orang tolong. Ada je kawan yang balik pukul 6, subuh 7. Sebenarnya kalau kita adalah keadilan dalam hati kita ya, zalim sebenarnya biarkan kawan-kawan kita macam tu kita biarkan dia sampai pukul 9 kerja, kita balik awal. Jadi nak terangkan kat situ macam mana kita memberi dan kita mendapatkan balik. Tapi bukanlah tujuan kita memberi untuk dapatkan balik. Tujuan kita memberi yang paling besar sebenarnya kalau kita nak dapat redha Allah. Dan kita dah set matlamat kita, kehidupan kita sebelum kita seorang doktor, sebelum kita seorang anak, sebelum kita seorang apa-apa, kita adalah seorang hamba. Jadi matlamat kita adalah matlamat seorang hamba. Apa matlamat seorang hamba? Kita nak mendapat redha Allah dalam kita punya perbuatan, dalam kita punya pekerjaan dan segala sesuatu yang kita buat ya. Dan bila kita melakukan macam tu, kita yakin insya-Allah ada pertolongan. Ada dalam hal-hal yang kita tak sangka-sangka ya. Jadi nak tekankan selain daripada baik dengan sahabat, baik juga dengan orang-orang yang kerja dengan sekeliling kita, dengan staff nurse ya, dengan PPK. PPK tu yang pembantu kesihatan, dia yang tolong bagi-bagi makan kepada pasien dalam ward, hantar blood ke lab dan sebagainya. Saya bila kita buat macam tu, dalam satu segi kita banyak terbantu, orang yang akan bantu kita. Kadang-kadang kita dalam susah, kita tengah nak cari benda ke, misalnya tiket tu status patient lah, medical record patient. Kita tak tahu kat mana medical record patient ni. Mungkin dalam 5 minit lagi specialist nak datang untuk buat round, untuk buat round. Specialist nak datang buat round dan kita tak tahu apa-apa tentang patient ni. Jadi orang-orang macam ni, staff nurse ni, dia akan tolong bantu kita. Kita minta tolong, dia akan tolong. Dia akan tolong, tapi dengan syarat lah. Biasanya kalau kita berlaku baik dengan orang, dia akan tolong lah. Tapi kalau kita memang masuk buat dia ataupun kita masuk, kita memandang rendah kepada diorang ya. Kita memandang rendah kepada diorang ni kerana kita start level atau apa ya. Jadi bila kita dalam keadaan macam tu, kita tak tolong, kadang-kadang doktor nak tolong. Mungkin dia cakap saya dia nak bagi ubat lagi doktor kan, atau apa, atau macam-macam lah. Jadi ini semua pengalaman yang akan adik hadapi lah dalam housemanship. Tapi kalau adik dah tetapkan set adik punya matlamat nak jadi doktor yang macam mana doktor macam mana yang penting kita jadi safe doktor kan. Adik doktor macam-macam doktor. Ada doktor kampung, doktor sendiri kan. Tapi kita bukan doktor kampung, kita belajar tentang ilmu kedokteran. Kita belajar tentang macam mana melihat pesakit secara keseluruhan. Jadi tengok pesakit bukan tengok penyakit ya. Bukan tengok penyakit saja, kita tengok pesakit secara keseluruhan. Apa masalah dia? Sebenarnya mengikut kajian orang cakap 70% daripada pesakit yang datang tu sebenarnya lebih kepada psikologi ya. Dia rasa dia sakit, dia rasa jiwa dia sakit. Itu part psikologi itu bukan tugas psikiatris semata-mata kan? Bukan tugas pakar psikologi semata-mata. Kalau adik datang bagi senyumannya, Rasulullah tanya sihat ke tak, itu sebenarnya dah legakan beban kepada pesakit-pesakit kita ni. Bila dah lega beban pada sakit kita ni, kita pun lega jugalah. Jadi bila dia rasa sakit pula, kita tengah ada banyak-banyak pasien, kita rasa susah ya? Jadi ini adalah sedikit sebanyak daripada pengalaman husband lah. Pentingnya ada kerjasama, pentingnya memberilah, memberi, pentingnya ada kerjasama, pentingnya hormat, hormat.
dengan semua orang sekeliling kita, hormat dengan syakir kita, hormat dengan staff bawah kita, hormat dengan orang di atas kita. Jadi bila kita amalkan ni, jadi balik semula pada attitude. Jadi bila kita ada attitude yang orang cakap the right attitude lah as a doctor, right attitude as a doctor. Jadi kadang-kadang orang ni, walaupun specialist ni mungkin nampak kita ni bahasa baru, kurang cakap atau apa, dia punya level kemarahan ni tak sama macam dia marah pada orang lain. Dan satu lagi saya setuju tentang persepsi yang Abang cakapkan lah. Persepsi itu kadang-kadang lebih pada kita tetapkan pada diri kita sendiri macam mana. Dan macam mana kita memecahkan persepsi itu adalah kita dengan membuktikan pada orang lain lah. Macam mana student grad daripada Indonesia, bukanlah seperti yang diorang sangkakan. Dan lebih lagi sebenarnya doktor ni lebih pada macam mana individu tu sendiri. Saya cakap doktor grad Ireland ke lebih baik, atau doktor grad Malaysia lebih baik, doktor grad daripada mana-mana lebih baik. Saya ada kawan grad daripada Rusia. Dan Rusia ni kalau tahu betul-betul, Rusia ni dia ada set of medical knowledge yang sangat lain sistem dia. Kalau ada kawan-kawan yang belajar Rusia boleh tanya kan, dia punya pemeriksaan neurologi itu semua lain. Tapi kawan saya ni, alhamdulillah benda ni tak menjadi halangan untuk dia. Dan kalau saya nak cakap, dia antara hospital yang terbaik setelah saya jumpa lah. Jadi yang penting jangan malu untuk bertanya, hormat, perhatikan apa yang kita lakukan pada orang lain. Kalau kita tak nak orang lain tidak menghormati kita, kalau kita tak nak orang memandang rendah pada kita, kita jangan buat sesuatu yang mendatangkan apa yang pandangan kita kurang terhadap kita. Jadi saya selamat pada